Sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan dengan menjemput Tuan Mordi Bimol Pasir Mas, Pasir Gading, maaf Mas Gading Pas, Mas Gading ah, Terima kasih tadi Speaker Soalan Mas Gading nombor satu Silakan Menteri Tan Sri rumah berdinding dan berpintu terletak sepi di pinggir paya Mas Gading soalan satu dengarkan ini jawapannya hmm. Untuk makluman yang berhormat, pada tahun 2024, sebanyak RM10 bilion ringgit disediakan untuk program STR Sumbangan Tunai Rahmah bagi memanfaatkan hampir 9 juta penerima. Tahun 2023, RM8 bilion ringgit. Tahun 2024, RM10 bilion ringgit. Program ini merupakan bantuan kerajaan kepada golongan berpendapatan rendah serta sederhana kurang daripada RM5000 dan ke bawah yang benar-benar berkelayakan dan memerlukan bagi mendepani cabaran kos sara hidup. Penyampaian perkhidmatan terutamanya melibatkan golongan sasar sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dan pemakluman berhubung status kelulusan permohonan STR dan pembayaran STR akan dipastikan sampai kepada pemohon melalui tiga cara. Pertama, penghantaran surat kepada penerima lulus berdasarkan alamat yang didaftarkan dalam pangkalan data STR termasuk kawasan pedalaman di Sabah dan juga di Sarawak. Kedua, hebahan khidmat pesanan ringkas SMS Plus ke nombor telefon penerima yang lulus dan berdaftar dalam pangkalan data sumbangan tunai rahmah dan ketiga semakkan sendiri melalui portal rasmi STR di laman portal www.lhdn.gov.my atau kita google di internet tulis STR Sumbangan Tunai Rahmah maka ada maklumat di situ. Bagi tujuan kemaskinian maklumat atau permohonan baharu STR, ia juga boleh dibuat secara berkelompok melalui agensi kerajaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, Pusat Khidmat Wakil Rakyat dan Persatuan Penduduk yang mewakili komuniti setempat. Selain itu, kerajaan juga akan memperhebatkan program turun padang bersama pemimpin komuniti dan pelusuk desa bagi memastikan STR dirasai oleh seluruh rakyat Malaysia. Antara contoh yang telah dibuat di Masjid Al-Falah yang ke-7, Kampung Perting Bentong dan Kampung Rancangan Batu 22 Tawau. Untuk makluman yang berhormat, Pusat Hidmat Wakil Rakyat juga boleh berperanan lebih luas dengan menjadi barisan hadapan dalam memastikan tiada individu yang tercicir melalui pembukaan kaunter bergerak untuk tujuan pendaftaran dan pengemaskinian secara berkelompok. Proses pendaftaran dan pengemaskinian ini perlu dilaksanakan bagi memastikan hanya individu yang benar-benar layak sahaja menerima STR. Langkah ini juga penting bagi memastikan sumber kewangan negara digunakan dengan berhemat serta bersasar kepada golongan B40 yang di samping mengelakkan, mengelakkan ketirisan. Baik, saya jemput Mas Gading. Uh, terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih juga Timbalan Menteri. Soalan tambahan pertama, berapakah penerima mengikut kategori isi rumah, warga emas dan orang bujang yang, yang menerima STR? jika boleh mungkin timbalan menteri boleh berikan juga jumlah penerima mengikut pecahan kaum. Dan kedua tentang masalah atau ataupun situasi yang biasa kami hadapi di luar bandar iaitu situasi di mana berlakunya aa, cubaan untuk membuat permohonan baru daripada pasangan yang telah ditinggalkan ataupun diceraikan tanpa ada tanpa ada ataupun belum ada dokumen cerai yang sah bagi menyokong ataupun membuktikan status perkahwinannya. Jadi eh, situasi begini banyak berlaku di luar bandar. Tetapi atas dasar keperluan kerana mempunyai anak-anak sebagai tanggungan, bagaimanakah pertimbangan boleh diberikan bagi kes-kes tertentu yang sebegini? Terima kasih. Selam Tri. Ya, uh, kategori isi rumah uh, yang menerima pendapatan kurang daripada RM2,500, ringgit, uh, 31 juta orang penerima. Isi rumah antara pendapatan RM2,501 hingga RM5,000. 1 juta orang. Warga emas yang bujang 1.3 juta orang. Bujang dengan pendapatan kurang RM2,500, 3.3 juta orang. Mengikut kaum, ya, Bumi Putra Sabah Sarawak penerima STR 1.1 juta atau 13%. Melayu 5 juta orang, 57%. Masyarakat China 1.6 juta orang atau 18%, India 0.7 juta orang atau 8% dan lain-lain 0.3 juta orang atau 4% jumlahnya 8.7 juta orang. Mengenai apa yang ditanyakan oleh YB Mas Gading, kita juga ingin boleh mendapatkan status perkawinan itu daripada data Jabatan Agama Islam Negeri, data JPN untuk bukan muslim. Selain itu, boleh kemukakan dokumen secara fizikal di cawangan-cawangan Lembaga Hasil Dalam Negeri. Terima kasih.